Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, kita dapat meneruskan majlis ilmu kita dengan tafsir surat Al-Fatihah ayat yang kelima. Ayat yang kelima dari surat Al-Fatihah adalah A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau kami beribadat dan hanya kepada Engkau kami memohon pertolongan. Ayat ini sangat istimewa. Di mana keistimewaan ayat ini, Pak Ustaz? Coba dengar salah seorang yang pakar tafsir zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bernama Abdullah ibnu Mas'ud. Ketika beliau ditanya, "Wahai Ibnu Mas'ud, apakah surah atau ayat yang paling penting dalam Al-Quran?" Apakah ayat yang paling utama, yang paling penting dalam Al-Quran? Jawab Abdullah bin Mas'ud. Dan dari jawab ini, kita dapat tahu betapa hebatnya ayat yang kelima dari surat Al-Fatihah, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Coba dengar jawaban Abdullah bin Mas'ud. Surah yang paling istimewa dalam Al-Quran adalah Al-Fatihah. Itu sebab surat Al-Fatihah disebut sebagai Ummul Quran atau Ummul Kitab, induk Al-Quran atau induk kitab. Itu surah yang paling istimewa dalam Al-Quran. Kalau Al-Quran itu ada 114 surah, surah yang paling istimewa adalah Al-Fatihah. Selanjutnya kata beliau, dalam surat Al-Fatihah ada ayat yang paling istimewa. Itulah ayat Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in secara keseluruhannya dalam Al-Quran tidak ada yang boleh menandingi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kalau ditanya mengapa Pak Ustaz, nanti kita akan jelaskan. Itu sebabnya pelajaran kita pada pagi ini yang akan membahas ayat 5 surat Al-Fatihah bahagian pertama. Sebab karena hebatnya ayat ini, rasanya tidak cukup untuk kita bahas dalam satu pertemuan. Next week, insya-Allah, kita akan bahas lagi ayat yang sama, bahagian kedua. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yang artinya hanya kepada Engkau kami beribadat dan hanya kepada Engkau kami memohon pertolongan. Apa makna ibadat? Apa makna pertolongan? Ibadat menurut bahasa maknanya adalah zullah, kerendahan, kehinaan. Oleh sebab itu, seseorang apabila beribadat kepada Allah, itu bermakna mereka sedang merendah diri. Beranggapan diri mereka ini sangat hina di hadapan Allah yang maha mulia, yang maha agung. Semua kita tahu, matlamat manusia dicipta oleh Allah adalah untuk beribadat kepada Allah. Sebagaimana ayat 56 Az-Zariyat, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah aku jadikan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadat kepadaku. Jadi matlamat kita dicipta oleh Allah adalah untuk beribadat pada Allah. Nah, ayat ini pula menyatakan iyyaka na'bud. Hanya kepada Engkau kami beribadat. Ibadat dengan arti merendah diri. Itu sebabnya kata Nabi, tempat yang paling hampir antara kamu dengan Allah adalah di dalam sujud. Semua kita tahu, semua salat, apakah salat fardu atau salat sunat, mesti ada sujud. Kecuali salat jenazah. Dengan kata lain, sujud adalah rukun bagi semua salat. Mengapa sujud? Adalah tempat yang paling hampir antara kita dengan Allah. Karena ketika itu dahi, kepala, dahi yang mulia ini kita letakkan pada posisi sejajar dengan kaki, paling rendah. Itu maknanya ibadat, merendahkan diri. Dari sudut yang lain pula, al-ibadah diambil dari kata al-abdu. Al-abdu maknanya hamba. Jadi bila kita beribadat kepada Allah, itu bermakna kita memperhambakan diri kita kepada Allah Azza wa Jalla yang Maha Agung.
Namun demikian, ibadat mempunyai makna yang sangat luas. Bukan hanya salat, puasa, zakat, haji. Segala ketundukan kita terhadap Allah. Buat suruhannya. Jauhi larangan-larangannya. Itu juga adalah ibadat untuk makna yang luas. Sebagaimana definisi ibadat am, ismun jami'un likulli ma yuhibbuhullahu wa yardah minal aqwali wal af'al az-zahirah wal batinah. Ibadat terbagi dua. Ada ibadat khas seperti salat, puasa, zakat, haji yang tertera di dalam rukun Islam. Dan ada pula ibadat am, iaitu segala aktiviti kita dalam hidup, asalkan mengharap reda dan kasih sayang Allah, sama ada dalam bentuk ucapan, perbuatan, yang zahir nampak, yang batin dalam hati, semua dapat dikategori ke dalam ibadat. Ustaz bercakap sekarang ini, menyampaikan dan menjelaskan ayat-ayat Quran. Ibadat. Ada nilai pahala. Bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa yang berada di rumah masing-masing, mendengar. Gunakan telinga untuk mendengar apa yang Allah redai. Ibadat. Bermanis muka dengan orang lain, ibadat. Amar ma'ruf, nahi mungkar, ibadat. Segala-galanya, asalkan mengharap reda dan kasih sayang Allah, ibadat. Sampai-sampai kata Nabi, kamu menggauli, mengadakan hubungan intim dengan istrimu, itu adalah ibadat. Sampai sahabat bertanya, ya Rasulullah, mengadakan hubungan kelamin dengan istri juga ada nilai ibadat, dapat pahala? Nabi tanya, bagaimana jika seorang lelaki mengadakan hubungan, memuaskan nafsu seksnya dengan pelacur, wanita jahat? Bagaimana pendapatmu? Jawab sahabat, tentu saja itu dosa ya Rasulullah, sebab itu maksiat. Nah, demikianlah apabila kamu salurkan nafsumu pada wanita yang halal bagimu, itu juga adalah ibadat. Kamu menyuapkan makanan kepada istrimu, satu suapan, itu juga adalah ada nilai ibadat. Allahu Akbar, luasnya makna ibadat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya Allah Subhanahu Wa Taala larang kita beribadat kepada syaitan. Lihat ayat 60 surat Yasin. Alam a'had ilaikum ya bani Adam alla ta'budu syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin. Bukankah aku telah perintahkan kepadamu, hei anak cucu Adam, agar kamu jangan menyembah syaitan? Karena syaitan itu bagimu adalah musuh yang nyata-nyata.
Mungkin ada di antara kita yang mengatakan, kami tak pernah sembah dan beribadat kepada syaitan, Pak Ustaz. Ya. Apa sebab? Sebab mereka memahami makna ibadat dengan rukuk dan sujud. Rukuk dan sujud, sebagaimana dalam salat, dikatakan ibadat. Padahal makna ibadat itu bukan sekedar rukuk dan sujud. Jika kita ikut rayuan dan bisikan syaitan, itu maknanya kita telah beribadat kepada syaitan. Semua kita tahu, syaitan kan maknanya ba'idun anil haq. Segala yang ingin menjauhkan kita dari kebenaran. Allah suruh salat. Syaitan akan goda kita, jangan salat. Bila kita tidak salat dalam waktu yang telah ditetapkan, itu bermakna kita telah beribadat kepada syaitan, sebab kita telah ikut rayuan dan bisikan syaitan. Allah larang judi, zina, minum arak, rasuah. Allah larang. Syaitan mati-matian suruh kita berzina, minum arak, berjudi, rasuah. Oleh sebab itu, bila berjudi, minum arak, berzina, rasuah, itu bermakna anda sedang beribadat kepada syaitan. Macam itu cara kita memahami Al-Quran. Itu sebabnya Allah SWT teruskan ayat ini dengan ayat berikutnya, 61. Apa kata Allah pada ayat berikutnya? Wa ani'buduni, dan hendaklah kamu sekalian beribadat hanya kepada Aku, iaitu kepada Allah. Lalu Allah sebut, Hadza siratum mustaqim. Itulah dia jalan yang lurus. Lagi-lagi, hendaklah kamu beribadat padaku. Bukan maknanya hanya salat, puasa, zakat, haji. Nah. Disuruh tutup aurat. Itu beribadat pada Allah. Bila tidak tutup aurat, keluar rumah di khalayak ramai dalam keadaan tidak menutup aurat, wanita itu sedang beribadat pada syaitan. Na'udzubillah min dzalik. Wa bil walidaini ihsana. Terhadap kedua ibu bapa hendaklah engkau berbuat baik, berbuat ihsan, sopan santun, beradab. Ikut cakap ibu bapa. Bila kamu menentang, bermakna kamu durhaka kepada Allah, dan dengan istilah lain, kamu sedang beribadat pada syaitan bila durhaka pada mak bapa, bila menyakitkan hati mak bapa. Sebab ketika itu kita sedang dengar cakap syaitan, bukan cakap Allah. Allah mau lain, kita buat yang lain. Itu bermakna kita sedang beribadat pada syaitan. Allahu Akbar. Itu sebabnya ibadat juga mesti ada unsur ar-raja'u wal khauf. Ar-raja' maknanya mengharap. Al-khauf maknanya takut. Ustaz berdakwah, Ustaz mengharap bukan pujian dari audiens. Nah, mengharap pahala dari Allah, mengharap ganjaran dari Allah. Sebanyak mana orang-orang yang mendengar lalu ikuti, sebanyak itu penceramah layak mendapat ganjaran pahala.
Itu maknanya ar-raja. Dan dalam berdakwah, Ustaz mesti takut. Ustaz tidak akan cakap tentang Islam sesuatu yang tidak ada hujah dan dalilnya dari Quran dan Sunnah. Ustaz tidak akan mereka-reka. Asalkan orang ramai senang hati, terhibur, ketawa terbahak-bahak. Ya, Ustaz akan buat begitu. Kan banyak pendakwah-pendakwah yang suka buat orang jadi ketawa terbahak-bahak. Para Nabi larang. La tuktsarid dhahik fa inna kasratad dhahik tumitul qalb atau kama qala. Jangan banyak ketawa. Sesungguhnya ketawa, banyak ketawa dapat mematikan hati. Kita baru cakap. Hati bila mati susah menerima kebenaran. Hati bila dah mati segala-galanya jadi terbalik. Yang hak dikatakan batil, yang benar dikatakan salah. Yang tauhid dikatakan syirik. Yang syirik dikatakan tauhid. Yang sunnah dikatakan bid'ah. Yang bid'ah dikatakan sunnah. Pendakwah ilallah, mengajak manusia ke jalan Allah, mestilah bercakap berdasarkan hujah dan dalil dari Quran dan sunnah. Bukan buat suka-suka hati. Itu maknanya beribadat pada Allah mesti ada dua unsur ini, yaitu takut dan harap. Kita suka bersedekah. Dan kita tidak akan bakhil lokek bila ada rezeki yang Allah bagi. Mengapa kita bersedekah? Mengharap pahala dari Allah. Mengapa kita jauhi sifat bakhil lokek? Karena sifat itu dimurkai oleh Allah. Begitulah selanjutnya. Nah sekarang kita sebut lebih detail lagi. Mengapa dalam hal ini kita sebut iyyaka na'budu? Mengapa kita tidak sebut na'buduka? Kami menyembahmu. Tetapi mengapa kepadamu kami menyembah? Nah, di sinilah perlunya kita tahu kaedah bahasa Arab. Kami menyembah kamu, ya Allah. Kami itu kan subjek. Yang melakukan kerja penyembahan itu kami. Dipanggil dalam istilah bahasa subjek, pokok. Mu itu jadi predikat, objek. Allah itu disembah. Yang menyembah kami. Kami ini subjek yang melakukan perbuatan menyembah. Allah jadi objek karena disembah. Biasanya hadirin dan hadirat dalam bahasa, kita akan sebut mana dulu? Subjek atau objek? Jawabannya mestilah subjek. Ustaz Abdullah Yassin
menyampaikan kuliah tafsir Al-Fatihah kepada jemaahnya. Ustaz dulu. Sebab ustaz yang menyampaikan subjek. Para jemaah yang menerima kuliah, mendengar kuliah, kepada mereka dakwah tafsir surat Al-Fatihah ayat 5 disampaikan. Followers, audience, itu adalah objek. Biasanya macam itu. Ustaz, breakfast, mi goreng, roti canai, kari pap. Ustaz, subjek. Yang makan, yang breakfast. Mi goreng, kari pap, roti canai, itu objek yang dimakan. Tapi di sini kita tidak sebut, kami menyembah Engkau, ya Allah. Tapi kita gunakan terbalik. Hanya kepada Engkau kami beribadat. Beza tak Ustaz makan nasi dengan hanya nasi yang Ustaz makan? Beza. Dalam kaedah grammar bahasa Arab, ada satu kaedah yang Ustaz kira telah diguna pakai juga oleh orang-orang Indonesia, Malaysia. Apalagi bahasa Malaysia ini, katanya pengarangnya yang terkenal adalah Za'ba. Dan Za'ba banyak mengambil kaedah-kaedah bahasa Arab dalam menentukan bahasa. Wallahu a'lam. Ustaz dengar macam itu. Apa kaedah bahasa Arab itu, Pak Ustaz? Izinkan Ustaz jelas secara detail ya, walaupun barangkali tafsir surat kelima ini karena sangat penting, kita buat sampai 3 siri, 4 siri. Sebab bagi Ustaz yang penting itu kefahaman. Dalam bahasa Arab ada satu kaedah, taqdimul maf'uli 'alal fa'il yufidul ikhtisas. Mendahulukan objek daripada subjek membawa faedah pengkhususan. Ustaz buat contoh. Ustaz makan nasi. Dosa Ustaz lah. A makan nasi. Betul? A makan nasi. A subjek, nasi objek. Coba buat ayat lain. Hanya nasi yang A makan. Nasi didahulukan. Hanya nasi yang A makan. Beza tak? Beza. A makan nasi. Betul? A makan nasi. Bukan makan roti canai. Bukan makan martabak. Tapi dalam ungkapan A makan nasi, tidak menafikan A juga makan lauk pauk.
sayur mayur, acar, sambal, dan lain-lain. Tapi dipanggil A makan nasi. Selain nasi, A juga makan lauk pauk, sayur mayur, malah buah-buahan. Tapi penggunaan bahasanya A makan nasi. Tapi bila ayat itu berbunyi hanya nasi yang A makan, memang nasi saja, tanpa lauk pauk, sayur mayur. Sekarang faham? A sayang kepada B. A sayang kepada B. Berbeza. Hanya B yang A sayang. A sayang kepada B. Betul, A sayang pada B. Tetapi ungkapan itu tidak menafikan A juga sayang barangkali kepada C, D, E, F. Cuma ayat itu menyebut A memang sayang pada B. Tapi beza. Hanya B yang A sayangi. Ayat yang kedua ini membawa makna hanya B saja yang A sayangi. Yang lain-lain tidak. Beza dengan A sayang B. Itu tidak menafikan barangkali A juga sayang kepada C, D, dan lain-lain. Cukuplah itu sebagai contoh. Allah Subhanahu Wa Taala menggunakan istilah hanya engkau yang kami sembah. Dan hanya engkau tempat kami memohon pertolongan. Allah tak gunakan istilah kami beribadat padamu ya Allah. Kami memohon pertolongan kepadamu ya Allah. Allah tak gunakan istilah itu. Sebab bila kita katakan kami menyembahmu ya Allah, betul kita menyembah Allah, tapi ayat itu tidak menafikan yang barangkali kita juga menyembah selain Allah. Yang itu adalah syirik. Orang kafir percaya kepada Allah yang mencipta mereka, yang memiliki sifat-sifat sempurna. Orang kafir pun percaya. Tapi mereka tidak sembah Allah sahaja. Allah ceritakan tentang orang-orang kafir musyrikin Makkah penyembah berhala dalam Quran. Coba dengar. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaqulunna Allah. Bila kau tanya hai Muhammad kepada orang-orang musyrikin penyembah berhala itu, siapakah yang telah mencipta langit dan bumi? Mereka pasti akan jawab Allah. Mereka percaya juga. Ayat lain, wa may yudabbirul amr. Bila kau tanya hai Muhammad kepada Abu Jahal, Abu Lahab dan konco-konconya musyrikin penyembah berhala, siapa yang mentadbir dan mengurus alam ini? Fasayaquluna Allah. Pasti mereka akan jawab Allah. Tapi sayangnya,
Selain percaya Allah, mereka juga sembah berhala. Itu musyrikin. Apatah lagi kafir ahli kitab. Mereka juga percaya pada Allah. Tapi sayangnya mereka juga sembah Isa sebagai anak Tuhan. Uzair sebagai anak Tuhan, kata Yahudi. Berhala ini, berhala itu juga perlu mereka sembah. Patung-patungnya, kata orang Hindu dan Buddha. Tapi Islam tidak. Itu sebabnya mengapa penggunaan istilah Iyyaka na'budu. Hanya kepada engkau kami beribadat. Tidak kepada yang lain. Yes. Itu makna litakhsis. Khas dalam bab ibadat hanya kepadamu, ya Allah. Khas dalam memohon sesuatu hanya kepadamu, ya Allah. Tidak kepada yang lain. Hadirin dan hadirat, itu sebabnya kata Abdullah bin Mas'ud, Abdullah Yasin menyampaikan saja kata-kata Abdullah bin Mas'ud, juga kata-kata pakar tafsir yang lain, Abdullah ibnu Abbas, semuanya pakar belaka. Abdullah Yasin coba menyampaikan betapa pentingnya Iyyaka na'budu. Kandungan Iyyaka na'budu sama betul. Exactly. Macam kalimat tauhid, la ilaha illallah. Tiada Tuhan yang disembah melainkan Engkau, ya Allah. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Itu makna la ilaha illallah. Sama betul dengan makna Iyyaka na'budu. Hanya Engkau saja yang kami sembah. Sama betul. Itu di antara rahasianya. Mengapa kata Abdullah bin Mas'ud, induk Quran keseluruhannya Al-Fatihah. Dan inti dan induk semua surat Al-Fatihah yang 7 itu adalah pada ayat yang kelima. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Apa bezanya, Pak Ustaz? Iyyaka na'budu mendahulukan maf'ul dari fa'il, mendahulukan objek daripada subjek, membawa makna tauhid. Kononnya sama betul dengan la ilaha illallah. Coba dengar baik-baik. Ustaz sudah tulis ini di dalam buku Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 1. Ibadat dan tauhid. Ustaz buat contoh lagi di dalam buku tersebut. Kombinasi nafi dan isbat lagi-lagi membawa makna khusus. Kalau tadi mendahulukan objek daripada subjek membawa makna khusus, bila ayat itu terdiri daripada nafi dan isbat juga membawa makna khusus. Boleh buat contoh, Pak Ustaz? Boleh? Ahmad turut serta mendengar majlis ilmu dalam kuliah Maghrib semalam. Ahmad hadir
dalam majlis ilmu di masjid itu kemarin. Ayat itu hanya ayat isbat. Maknanya mensabitkan, menetapkan Ahmad itu hadir dalam majlis ilmu di masjid itu kemarin. Ayat yang kedua, tidak ada seorang pun yang hadir dalam majlis ilmu di masjid itu kemarin kecuali Ahmad. Beza tak? Ayat yang pertama, Ahmad hadir dalam majlis ilmu di masjid itu kemarin. Menyatakan Ahmad memang hadir. Tapi ayat itu tidak menafikan kebarangkalian orang lain juga hadir. Ayat itu hanya menyatakan Ahmad hadir. Tapi ayat yang kedua, tidak ada seorang pun yang hadir dalam majlis ilmu di masjid itu kemarin kecuali Ahmad. Itu membuktikan yang hadir itu hanya Ahmad pada ayat yang kedua. Itu sebabnya berbeza dengan Allah Tuhanku. Betul? Awak menyatakan Allah itu Tuhan awak. Beza tak? Tidak ada Tuhan yang saya sembah kecuali Allah. Beza dengan saya menyembah Allah. Saya beribadat hanya kepada Allah. Betul? Awak menyembah Allah, awak beribadat pada Allah, tapi dalam statement itu, awak tak menafikan yang barangkali awak juga menyembah selain Allah. Di sinilah perlunya kita. Mengapa kita tidak setuju bila zikir itu hanya Allah, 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 Allah. Apalagi ho, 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 ho. Kita ingin menyatakan kami menyembah Allah. Itu pun masih belum cukup. Sebab dalam statement itu tidak menafikan yang barangkali awak juga menyembah selain Allah. Beza dengan La ilaha illallah. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Tidak ada Tuhan yang kami sembah melainkan Allah. Maknanya Allah sahaja, tidak yang lain. Betul tak? Exactly. Sama. La ilaha illallah dengan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yes, dia membawa makna itu. Nah, mengapa Pak Ustaz setelah na'budu nasta'in? Hanya kepada Engkau kami beribadat dan hanya kepada Engkau kami memohon pertolongan. Bukankah memohon pertolongan atau berdoa itu juga ibadat? Nah, Ustaz tambah satu lagi. Rahasia di dalam ayat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Betul? Memohon pertolongan atau berdoa itu adalah ibadat. Kita dah belajar dah. Ibadat ada 4 jenis. Ada ibadat hati. Ada ibadat badan. Ada ibadat harta. Ada ibadat lisan. Malah ada yang mengatakan 5.
Yang kelima itu ibadat gabungan harta dan badan. Mungkin jamaah sudah lupa. Ia tertera di dalam kitab Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 1 ketika membahas tentang bab ibadat. Ibadat terbagi kepada 5. Ibadat hati, ikhlas, sabar, tawakal, al-khauf, takut, ar-raja, harap. Semua itu ibadat hati. Iman, tauhid, ibadat hati. Ibadat badan, salat, puasa, dan lain-lain. Ibadat harta, zakat, sedekah, infak, sumbangan. Dan ibadat lisan. Yang keempat, ibadat lisan, doa. Isti'azah, mohon perlindungan. Basmalah, bismillahirrahmanirrahim. Zikir, lidah. Termasuk memberi kuliah, lisan. Termasuk doa. Apalagi Nabi SAW pernah bersabda, ad-du'a'u huwal ibadah. Doa itu adalah ibadat. Hadis sahih, riwayat Imam Bukhari. Malah ada hadis lain, cuma derajatnya dhaif. Ad-du'a'u mukhul ibadah. Doa itu otaknya ibadat. Kalau otak itu adalah bahagian yang paling penting bagi manusia, begitulah Rasul coba hendak menggambarkan doa itu adalah ibadat yang paling penting. Itu sebabnya Pak Ustaz, kalau doa itu ibadat, mengapa setelah ibadat kita sebut doa? Bukankah itu membawa makna antara ibadat dengan doa dua benda yang berasingan? Dua benda yang berbeza? No. Ini lagi-lagi kaedah bahasa Arab. Kaedah bahasa Arab menyebut, bila yang menyambung itu A dan B. Yang menyambung itu apa? B. Yang menyambung. A dan B. B itu yang menyambung. A yang disambung. Kaedah berbunyi, bila yang menyambung itu adalah bahagian daripada yang disambung, bila B itu adalah bahagian daripada A, menunjukkan B itu adalah bahagian A yang terpenting. Itu kaedah bahasa Arab. Itu sebabnya ingin menafsirkan Al-Quran, wajib memiliki ilmu bahasa Arab. Sebab Quran ditulis dalam bahasa Arab, diturunkan dalam bahasa Arab. Kalau tak tahu kaedah bahasa Arab, dengan akal semata boleh menyimpang sesuatu tafsir. Sebab Allah turunkan Al-Quran dalam bahasa Arab. Bahasa Arab pula penuh dengan kaedah-kaedah itu.
Okey, kembali kepada iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mengapa setelah ibadat sambung dengan doa memohon? Bukankah memohon itu juga adalah ibadat? Jawabannya, penyambungan itu membawa makna doa adalah ibadat yang paling penting sebagaimana sabda Nabi. Ad-du'a'u huwal ibadah. Faedah penyambungan itu hendak memberitahu kepada kita memohon juga mesti kepada Allah. Di sinilah sesatnya Arqam. Memohon kepada orang mati, memohon kepada abuya, memohon kepada no. Itu syirik hukumnya. Memohon adalah ibadat. Ibadat mesti ditujukan kepada Allah. Oleh sebab itu, selain ibadat yang lain, doa juga mesti hanya kepada Allah. Ustaz buat contoh ya. Firman Allah, Hafizu ala salawati wassalatil wusta. Peliharalah salatmu dan salat yang di tengah. Wusta itu tengah. Salat-salat yang 5 yang wajib kita lakukan subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Allah suruh kita pelihara, jaga dengan baik. Disambung, dan salat yang di tengah. Nabi ketika ditanya, apa itu salat yang di tengah? Jawab Nabi, salat asar. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Betul tak asar itu di tengah? Sesuai dengan sabda Nabi. Salat tengah itu adalah salat asar. Jadi salat asar lah. Salat jangan kita tinggalkan. Malah jangan kita sengaja delay, lambat-lambatkan. Dekat-dekat maghrib baru salat asar. No. Karena waktu itulah manusia yang paling banyak leka, lalai. Hadirin dan hadirat, bila kita kembali kepada kaedah tadi, betul tak asar itu adalah sebahagian daripada salat 5 yang wajib kita pelihara? Mengapa Allah Subhanahu wa taala tambah, peliharalah salat-salatmu yang 5 dan salat asar? Padahal asar sebahagian daripada atau salah satu daripada salat yang 5 yang mesti kita jaga. Menunjukkan menjaga salat asar itu adalah sangat mustahab. Begitulah lebih kurang kaedahnya. Mengapa setelah ibadat kepada Allah, kita buat lagi statement, hanya kepada Allah kita berdoa atau memohon. Menunjukkan memohon kepada Allah itu adalah jenis ibadat yang paling istimewa. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Ustaz kira untuk bahagian pertama pembahasan ayat yang kelima ini cukup sampai di sini dulu. Sebab sudah mendekati 1 jam pembahasan kita. Minggu hadapan insya-Allah kalau panjang umur kita sambung dengan bahagian kedua. Dan Ustaz yakin akan ada lagi bahagian yang ketiga. Mengingat ayat ini ayat yang sangat mustahab. Sebab ayat ini sama dengan kalimat tauhid la ilaha illallah.
Kalimat tauhid la ilaha illallah pula kata Nabi miftahul jannah. Kunci syurga. Orang yang tidak mentauhidkan Allah, yakni berbuat syirik, Allah haramkan dari masuk syurga. Sebab syirik menghancurkan segala amal-amal saleh. Itu sebabnya tauhid sangat mustahak dan sangat penting. Dan tidak keterlaluan kalau kita katakan bahawa perkara yang paling penting dalam agama adalah mentauhidkan Allah. Itulah yang dibawa oleh semua rasul. Mereka awali dakwah mereka, umatku, sembahlah Allah yang Maha Esa. Baru kemudian yang lain-lain. Semua rasul cakap begitu. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mula-mula berdakwah di Mekah secara terang-terangan. Apa kata Nabi? Ya ayuhan nas, qulu la ilaha illallah tuflihu. Sekalian manusia penduduk Mekah, katakanlah la ilaha illallah, pasti kamu akan menang dan berjaya. La ilaha illallah. Okey, kita cukupkan sampai di sini dulu dan kita sambung